Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama saya lagi, Cikgu Faruzi di channel Cikgu Edutech. Kali ini saya akan kongsikan bagaimana cara untuk menghalang spam ataupun orang lain untuk ceroboh ke dalam smartphone kita melalui Telegram dan WhatsApp. Seperti anda lihat di gambar, contoh-contoh di mana orang boleh ceroboh Telegram ataupun WhatsApp kita. Stay tuned. Jom. Masukkan sekali lagi password yang sama sebelum ini. Pastikan anda menyimpan password ini untuk tujuan rekod dan rujukan di tempat yang selamat. Untuk langkah seterusnya, letakkan password HIN bagi sekiranya anda terlupa password untuk rujukan anda daripada masa hadapan. Bagi contoh, saya masukkan. Kemudian seterusnya, masukkan email recovery sekiranya anda terlupa password. Pastikan email peribadi anda dimasukkan. Dalam kes ini, saya masukkan email dan cari verification code yang telah dihantar ke dalam email. Buka akaun email yang anda telah masukkan tadi. Sebagai contoh, saya menggunakan akaun Gmail, maka saya buka aplikasi Gmail untuk semak email dan cari verification code. Dapatkan kod, bagi contoh ini kodnya. Kemudian saya buka kembali Telegram, masukkan kod sebentar tadi, tekan continue, maka anda telah berjaya set selamat mencuba.